Kena angkat dulu ke? Ha? Kena angkat dulu? Naik. Oh. Aku nak pergi depan balik. Senyum sikit. Oh, leguh. Lagak lah. Dah naik ni. Segelak tu. Benak ni. Ya, mek. Bantal. Ui, besar siap. Besar lah tak terima dulu tadi. Apa besar? Siap. Aduh, nyesal lah aku tukar. Dah stop lah. Siap. Ini dah bantal mas. Bantal mas kan. Apa tu je kan? Kau pegang lah aku apa ni? Pakai badan matak lah. Aku ni. Aku pakai tangan lah. Pakai ni lah, pakai ni. Buat badan lah. Okey. Alam tak dia. Siapa ni tak layan ni? Sagai tu. Sagai. Kuasa lah. Sebab dia punya pergi tu. Sagai besar ni. Memang tak sampai tu. Masuk je. Masuk je. Dalam. Okey. Jauh sikit, Mik. Buka spool. Buka Mik spool dia. Berapa? Sial lah dia. Buat lagi. Ya lu. Iti. Mampus. Kena GT ke bawah habis. Kita dah boleh mancing lah. Cok kodok, cok pisang. Allah Akbar. Ada. Dia naik atas tu. Alang ke? Alang. Laju kan dia naik. Kosong tak ada. Kosong. Alah. Lebur. Dia tak ada semangat tadi tu tengok tu. Ini mau setahun bercerita ni kan tak habis. Aku rasa macam dah sampai masa tu tempat lapang ni. Tahu boleh lagi. Dia nak tempat teduh. Panas. Member tak bawa topi. Tinggal. Ya tinggal kena sensor mana ada awik tengah laut ni. Kena bini tengok. Video post dia berganam. Okey. Aku rasa dia nak besar. Kenapa dia makan sikit. Dia terunjuk terus kan. Tu dah bunyi. Ada bunyi. Kalau ni bunyi enjin. Tak nampak. Kita dah bagi. Oh, dia dah mengikut dah tu. Lanjut dah. Alah lah. Ayah Tak ada lagi. Dia geling ni lah GT aku rasa. Kita boleh tunggu petang tak ada lah. GT ni. Trend lain Dia bila dia enjut kau turun sikit road, jangan tinggi sangat. Dia geling. Geling dia. Dah nampak leader? Belum. Dah nampak leader ni. Tengok dia benar. Ikan apa nama benar? Ada tulisnya. Jangan kekek main iloi-iloi. Dah bagi. Hmm, 5 minit. Oh. Okey. Tangguk. Nanggau, ebek. Ngau. Kepala. Lepas tali. Wow. Okey kan? Tak besar sangat katanya. Ni dry ni. Oh. Badan. Queen.
talang jenak. Nampak. Merah. Kalau merah dia dah mengukuh lah ni. Kami merah kuat. Naik pula ah. Ni dia tegak. Terbang. Talang. Oh, ebek. Ebek talang. Ebek lagi. Ebek lagi. Balik dah ebek ni. Ebek jantan tu, ada terkeluar tu. Aduh, mata dia sangkut. Besar. Jauh ni kau ini. Angkat sikit. Aduh. Kau tahu orang kini ah. Tak, mata kail yang gantung kot. Mata kail mana Come on sayang, come on. Oh, naik. Lepas tau, lepas. Come on. Sekejap. Buka. Padam hidup. Asal? Asal? Talang. Alah, kau gasing kecil-kecil. Aman. Nampak dah. Apa besar weh. Waran. Ramai. Sikit je. Oh, dia tengok belakang kat dia nak. Sikit dah lah. Gambar dulu. Ya. Ambil lumut tak ada. Masuk tak ada. Tengok masuk kat belakang dia. Mana ada? Tak ada, dia bagi kau ada.